jangan kita terkejut kalau PAS buat keputusan untuk tidak bertanding di sebahagian besar daripada kursi di Johor ni untuk bagi laluan yang mudah kepada UMNO dan Barisan Nasional sebagai goodwill. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 203 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Piala Dunia FIFA telah pun membuka tirai pada minggu lepas dan perlawanan pusingan pertama sedang semakin rancak. Kita melihat ini kali pertama Piala Dunia FIFA dihostkan ataupun tuan rumahnya adalah 3 buah negara. Sebelum ini pernah ada host daripada 2 negara. Saya masih lagi ingat tahun 2002 saya sempat pergi ke perlawanan akhir di Yokohama, Jepun. Pada Piala Dunia tersebut tuan rumahnya adalah Jepun dan juga Korea Selatan, tetapi ini buat kali pertama 3 negara yang menjadi tuan rumah, iaitu Amerika Syarikat, Mexico dan juga Kanada, di mana perlawanan pertama, perlawanan pembukaan itu diadakan di Stadium Azteca, Mexico City, dan perlawanan akhir akan berlangsung di Amerika Syarikat. Piala Dunia ini berlangsung dalam keadaan yang serba kontroversi, sudah pasti dengan konteks geopolitik yang sedia ada. Antara negara yang layak ke Piala Dunia pada pusingan ataupun tahun ini adalah Iran, dengan Amerika Syarikat menjadi tuan rumah, dan juga beberapa insiden-insiden yang melibatkan dasar immigration Amerika Syarikat yang menjadi kontroversi, antara lain seorang referee, kalau tak silap saya daripada Somalia tidak dibenarkan masuk ke Amerika Syarikat walaupun beliau adalah seorang referee bertaraf FIFA antarabangsa. Ada juga seorang pemain Ghana yang berhadapan dengan tuduhan di mahkamah, tuduhan rogol, tidak dibenarkan masuk ke Kanada. Dan mungkin yang paling ketara sekali adalah pasukan Iran yang main semua perlawanan pusingan pertama mereka di Amerika Syarikat tetapi terpaksa duduk di Mexico, dan mereka hanya dibenarkan datang untuk perlawanan di Amerika Syarikat. Dan selepas perlawanan itu tamat, contoh apabila seri 2-2 dengan New Zealand pada Jun 15, mereka dipaksa balik keluar secepat mungkin daripada Amerika Syarikat balik ke Mexico. So dalam konteks geopolitik dan juga dalam konteks semua kontroversi ini, saya masih lagi melihat bahawa perlawanannya semakin menarik. Satu ketika saya anggap bahawa mungkin perlawanan pusingan-pusingan pertama ini agak membosankan, tetapi saya sempat untuk menonton beberapa perlawanan dan saya sangat-sangat entertain, dihiburkan dengan prestasi yang baik. Antara lain of course pasukan yang saya sokong, Argentina menang 3-0 dengan Algeria, hat-trick daripada Messi pada usia 38 tahun. Ni highlight daripada saya lah. Mungkin Syaril lepas ni akan ceritakan highlights dari sudut Syaril pula. Yang kedua adalah keputusan seri 0-0 antara Spanyol dengan Cabo Verde ataupun Cape Verde, di mana penjaga gol Cape Verde berusia 40 tahun telah menjadi seorang bintang overnight. Dia punya Instagram followers naik berjuta-juta selepas prestasi untuk memastikan Spanyol dengan bintang seperti Lamine Yamal tidak dapat menjaringkan gol. Dan juga mungkin yang ketiga yang saya dihiburkan adalah perlawanan antara Jepun dan juga Belanda, di mana Belanda mendahului 2 kali, 1-0, lepas tu seri 1-1, lepas tu 2-1, lepas tu Jepun menunjukkan semangat samurai yang kental untuk menamatkan perlawanan itu seri 2-2. Apakah highlight Syaril setakat ini? Sudah pasti mungkin perlawanan awal pagi tadi, di mana England telah menang 4-2 dengan pasukan hebat iaitu Croatia. Betul, KJ.
itu adalah highlight saya di Piala Dunia setakat ni. Dan sebenarnya seikhlasnya, sejujurnya saya tak sempat tengok mana-mana perlawanan lagi. Jadi World Cup untuk saya belum betul-betul bermula, melainkan 4 pagi tadi, yang itu pun saya tak bangun sebab saya ada urusan pagi ni yang membuatkan saya bangun awal tadi. Dan saya, antara benda awal saya buat adalah tengok highlights dan berjaya menonton 6 gol yang dijaringkan oleh England dan Croatia. England menang 4-2. Jadi itulah titik permulaan saya Piala Dunia. Belum sempat tengok seperti mana KJ dah tengok banyak game. Tapi saya nak tambah sedikit jenaka ringan. Saya berada dalam lingkungan umur yang masih lagi relevan untuk melihat pemain-pemain umur lewat 30-an, awal 40-an. Bila tengok mereka beraksi, dia memberikan harapan palsu kepada saya bahawa masa saya belum selesai lagi ataupun belum tamat lagi. Tetapi secara seriusnya sudah tentu kita menunggu ke perlawanan-perlawanan seterusnya, mungkin pusingan-pusingan seterusnya yang akan menjadi lebih menarik. Dan ini juga kali pertama, seperti mana kita bincang dalam episod sebelum ini, saya dengan KJ, di mana Astro tidak menyiarkan perlawanan. Semalam juga adalah hari pertama saya menjadi pelanggan kepada Unify TV. Semata-mata untuk Piala Dunia ni. Saya yakin KJ pun serupa kot. Ya, saya pun telah ambil package berapa, RM60 dah. RM60 untuk dapat semua perlawanan Unify TV. Tapi selain daripada Unify TV, saya nak puji juga sebab saya juga menonton perlawanan ni melalui RTM Click. Saya kurang jelas sebab yelah saya agak ke belakang benda ni. Dia ada delay. Some games are live. Contoh, saya telah menonton perlawanan Argentina menentang Algeria di phone saya melalui RTM Click. Sangat mudah dan very clear. Especially kalau kesambungan ataupun connection internet kita laju, tak ada masalah. Jadi sebahagian perlawanan live secara langsung, sebahagian lain delay. Adalah delay. Dan live tu betul-betul live, dia bukan macam ada lagging ke? Tak ada. Live. Okay. Ya. So satu penyelesaian yang saya rasa sangat-sangat baik dan memecahkan monopoli setakat ini Astro, dan mungkin memudahkan lebih ramai lagi rakyat Malaysia untuk menonton Piala Dunia. Saya rasa tak perlu kita pijak rakan-rakan media yang sedang tenat sekarang ni. Okey. Harga saham pun sedikit tenat. Ya, sangat tenat. Ya. Tetapi mungkin the last is ramai tadi Syara sebut tentang pemain-pemain pada lewat usia 40-an, lewat 30-an yang masih lagi dapat beraksi pada peringkat yang tertinggi. Ini adalah saya rasa poin yang sangat-sangat sesuai dengan perkembangan sains sukan. Dia bukan hanya dalam bola sepak, tetapi kita melihat bahawa di sukan lain juga ramai yang masih lagi beraksi pada usia yang agak lewat. Kalau zaman-zaman dulu, masa saya dan Syahril mungkin pada usia yang lebih muda, kita melihat ramai yang bersara pada usia 30-an, awal 30-an. That was the shelf life lah. By the time they get to about 33, 34, they're done. They hang up their boots kan. But now, of course, Messi is playing at 38, Ronaldo at 40. You got Djokovic still, I mean, maybe at the tail end of his career, but still there. Lewis Hamilton, itu tak termasuk combat sports, where recently kita cakap tentang sukan, berlakunya satu pertandingan MMA UFC di Rumah Putih, first time ever, di mana kita juga melihat antaranya atlet-atlet MMA pada usia 38 tahun, 36 tahun yang masih lagi beraksi. Dan ini menunjukkan bahawa sains sukan telah berjaya melanjutkan hayat permainan ataupun hayat kompetitif atlet-atlet sukan, dan saya menjangkakan bahawa untuk tahun-tahun akan datang you'll see a lot more athletes who have more years at the competitive level, especially kalau mereka menjauhkan diri daripada kecederaan dan menjaga fizikal dan juga mental mereka dengan baik dengan segala teknologi dan sains sukan yang sedia ada. Macam politik lah. Persaraan sentiasa dilanjutkan. Yeah, well, that's I suppose a perverse incentive in politics for them to keep on going. But anyway,
So apart from apa yang sedang berlaku di Piala Dunia, kita juga sebelum nak bincang tentang apa yang sedang berlaku di politik tempatan, ada beberapa lagi perkembangan yang saya rasa kita nak sentuh di peringkat antarabangsa pada Jun 14, pada Jun 17, minta maaf. Presiden Trump dan juga Presiden Pezeshkian daripada Iran telah pun menandatangani sebuah perjanjian, memorandum perjanjian ataupun MOU antara Iran dan Amerika Syarikat untuk, I suppose, untuk menamatkan konflik di Asia Barat. Dan antara intipati MOU ini adalah supaya Selat Hormuz dibuka dan juga beberapa aset daripada Iran yang telah pun dibekukan oleh Amerika Syarikat dan juga melalui sanction ataupun sekatan antarabangsa ditamatkan, dan juga genjatan senjata dan juga beberapa perkara yang melibatkan proksi Iran di rantau Timur Tengah ataupun Asia Barat, dan juga sedikit sentuhan ataupun ada sedikit yang menyentuh berkaitan dengan program nuklear Iran. Iaitu pada asalnya ada yang mengatakan bahawa tidak lagi ada apa-apa material nuklear yang boleh diadakan di Iran, tetapi Donald Trump telah maklumkan kepada media bahawa Iran dibenarkan untuk meneruskan enrichment yang low level. Ya, so agak vague di situ, dan kesimpulannya MOU ini agak vague dan ia memberi peluang kepada pegawai-pegawai daripada Iran dan Amerika Syarikat untuk meneruskan rundingan untuk tamatkan beberapa perkara. Jadi bagi saya, pertamanya kita mengalu-alukan MOU ini sebab bagi negara seperti Malaysia, kita mahu Selat Hormuz dibuka serta-merta kerana ini memberi kesan kepada ekonomi kita seperti mana yang telah pun kita kupas dengan begitu mendalam sekali sewaktu kita bersama dengan saudara Nur Hisham Hussein, pengarah ekonomi daripada Pejabat Perdana Menteri. Kalau belum lagi tengok episod tersebut, sila tengok episod tersebut. Itu telah memberi kupasan berkaitan dengan kesan perang Asia Barat kepada negara seperti Malaysia. Jadi kita mengalu-alukan, pertama berkaitan dengan kesan pada ekonomi kita. Kedua, kita mengalu-alukan sebab bagi Malaysia pendirian dasar luar kita adalah ini merupakan satu perang ataupun serangan yang tidak adil, yang melanggar undang-undang antarabangsa dan juga yang akan menguntungkan negara seperti Amerika Syarikat dan Israel, dan juga akan membawa kepada satu ketidakstabilan kepada negara melalui tekanan dan serangan daripada kuasa luar, iaitu satu pendirian yang saya rasa kita mesti mempertahankan, ya. Dan yang ketiga, observation ataupun penilaian saya adalah Trump dan Amerika Syarikat telah gagal dari sudut objektif maksimalis utama mereka. Objektif maksimalis pada bulan Februari adalah untuk memastikan bahawa ada rejim ini merujuk kepada matlamat-matlamat yang disebut oleh Trump, ya. Dia tak pernah sebut sekali, tetapi dia ada sebut beberapa kali beberapa matlamat yang maximalist position, the position ataupun matlamat yang diharapkan boleh dicapai. Satu adalah the removal of the Islamic Republic regime di Iran tak dapat dibuat walaupun Ayatollah Khamenei dibunuh, tetapi rezim itu masih lagi kekal. Yang kedua, the complete obliteration, pemusnahan ballistic missile capability of Iran. Iran punya ballistic missile capability masih lagi pada tahap 75%, masih lagi kekal ballistic missile capability, so gagal. Ketiga adalah untuk memastikan bahawa
nuclear program Iran ditamatkan. Kalau kita tengok dari segi MOU, kita lihat bahawa masih lagi dibenarkan, masih lagi Trump sendiri mengatakan bahawa low level enrichment dibenarkan, so it's still there. Jadi kita tak pasti sama ada kedudukan ini adalah lebih baik ataupun lebih teruk daripada perjanjian yang Obama dapat pada tahun 2015 di bawah perjanjian JCPOA. So you went to war for a deal which is probably worse than what Obama had in 2015. So a war for nothing essentially. Dan yang keempat adalah untuk memastikan bahawa proksi Iran di rantau Asia Barat dan juga Timur Tengah, iaitu Hezbollah, Houthi dan mungkin beberapa kumpulan-kumpulan militan di Iraq dapat dimusnahkan, walaupun Israel telah pun berjaya untuk menubuhkan satu buffer zone di Lebanon, tapi saya rasa secara keseluruhan ni kumpulan-kumpulan yang saya sebutkan tadi, Houthi, Hezbollah dan juga beberapa kumpulan-kumpulan yang lain masih lagi ada, dan malah Houthi itu sendiri masih lagi bukan hanya mewujud tetapi sudah pun mempunyai satu kebolehan untuk menghasilkan teknologi mereka sendiri seperti teknologi drone dan sebagainya. Jadi atas semua objektif utama yang saya sebutkan tadi, Trump sama ada tidak berjaya langsung ataupun berjaya separuh saja dalam matlamat utama beliau menyerang Iran, dan cuma mungkin disebabkan dia terpaksa menamatkan perang ini, konflik ini disebabkan kesan kepada ekonomi Amerika Syarikat, midterm election ataupun pilihan raya separuh penggal yang akan berlangsung pada hujung tahun ini, dan mungkin sambutan 4th of July 250 yang ke-250 kebebasan ataupun kemerdekaan Amerika Syarikat. Dia tak nak benda ni masih lagi menjadi masalah yang boleh mencemarkan sambutan tersebut. Beliau pun telah setuju dengan MOU ini. Ya, KJ dah panjang lebar menceritakan kronologi dan juga bacaan awal tentang siapa menang, siapa kalah dan sebagainya. Saya tak mengulangi sangat perkara-perkara itu, cuma nak menambah beberapa elemen kepada analisa ini. Pertama ialah bagaimana Trump ada terma yang dipanggil the Trump exceptionalism kot, ataupun peraturan dan norma yang tak terpakai kepada Trump. Sebab saya rasa presiden-presiden lain kalau buat apa yang Trump telah buat dan kemudiannya gagal untuk mendapat matlamat maksimalis seperti mana yang KJ gariskan itu, akan dicederakan dengan sangat serius dalam politik dia. Tetapi dalam kes Trump ini, dia boleh cakap A pada 2 bulan lepas, kemudian hari ini dia cakap berbeza. Contohnya, saya tengok klip tadi bagaimana beliau hampir menjustifikasikan kenapa Iran patut dibenarkan untuk mempunyai ballistic missile capability. Sebab dia kata kalau negara-negara jiran di Teluk mempunyai kemampuan tersebut, apa salahnya kalau Iran pun ada, selagi mereka tidak ada kemampuan senjata nuklear. Tapi hanya beberapa bulan yang sudah, beliau Pete Hegseth sebagai Secretary of War agak jelaslah bahawa bukan hanya program nuklear yang hendak mereka tamatkan, tetapi juga senjata balistik juga perlu ditamatkan, dan dah berubah naratif itu. Tapi kita berada dalam zon yang berbeza di mana Trump boleh cakap A dan buat B, kemudian tak ada siapa salahkan dia sangat. Pun begitu, analisa kedua ialah bagaimana boleh melihat kerenggangan hubungan antara Trump dan Israel, sekutunya, di mana semalam atau kemarin Trump telah keluarkan beberapa kenyataan yang raise some eyebrows. Saya sempat tengok kenyataan penuh tu, saya rasa dalam satu panel atau forum, di mana antara lain Trump menyebut bahawa beliau agak kecewa, tak selesa dengan Netanyahu kerana kalau nak mengejar ataupun cuba membunuh seorang pejuang Hezbollah, takkan setiap kali nak kejar Hezbollah anda kena bomb an entire apartment building. That was something that I don't think other US presidents have said before. Which is an obvious point. Kita dah semua orang lain cakap benda yang sama. Tapi untuk seorang Presiden Amerika Syarikat mengeluarkan naratif itu agak novel ataupun agak baru. Dan kita tengok sekali imbas antara penganalisa pro kepada Israel dan Zionis. Ramai juga yang nampak kecewa dan marah kepada posisi itu. Mungkin timbul kesedaran dalam kalangan mereka bahawa ini adalah Presiden Amerika Syarikat yang terakhir
yang benar-benar akan membantu all out regime Israel. Kemudian selepas ini sama ada Republican ataupun Democrat kurang mesra kepada satu absolutist alliance ataupun cara yang selama ni Amerika Syarikat sangat-sangat membantu sekutunya lah. Tak pasti, tapi nampak ada kekhawatiran di peringkat penganalisa Zionis itu bahawa this is maybe as good as it gets. So we don't know adakah ini antara benda yang akan akhirnya mengubah secara fundamental hubungan antara Amerika Syarikat dan Israel dan segala implikasi daripada perubahan itu kalau itu benar. Analisa ketiga saya berkait dengan yang kedua, iaitu walaupun kita boleh bahas sama ada Iran perjanjian ini bila dimuktamadkan nanti sama kuat, sama lebih kurang rumusannya dengan apa yang dicapai oleh Obama dahulu, tapi secara satu elemen ataupun satu sudut Iran memenangi satu perkara yang sangat utama lah, iaitu telah berjaya membuktikan the chokehold of the Selat Hormuz itu bukan lagi theoretical tetapi telah terbukti. Dalam geopolitik ni barangkali ada kalanya it's just a theoretical threat. You just know it can happen. But in the case of this, setelah beberapa bulan jelas bahawa it's no longer theoretical, it's demonstrated. Jadi bila satu kuasa itu telah demonstrated, ia memberikan kekuatan yang lebih lah kepada in this case Iran to show that this is one piece of their geopolitical asset, I suppose, yang akan mereka leverage ataupun mereka gunakan. Last point is kita borak tentang analisa geopolitik sama ada Malaysia ataupun seluruh dunia. Kita tak lupalah kepada akhirnya ini adalah tragedi. Dan minda saya kembali ke antara hari-hari awal peperangan ini di mana sebuah sekolah dibom oleh, until today we're not very clear, but it appears more the US than Israel, but in any case one of those yang telah membunuh kanak-kanak kecil dan ibu bapanya yang datang untuk ambil anak mereka dari sekolah, and that's really really tragic. And one question from that, satu soalan yang masih belum dijelas dengan sepenuhnya dan mungkin kita tak akan tahu, apakah peranan AI dalam pengeboman itu? Adakah diidentifikasikan lokasi itu melalui Anthropic? There were some rumours there that remains to be in question, and maybe this is related to another topic yang mungkin KJ nak perkenalkan, satu lagi perkembangan dunia yang barangkali sesuai kita borak untuk beberapa minit. Ya, sebelum saya pergi kepada topik seterusnya yang ada kaitan dengan apa yang Syahrir sebut tadi, of course saya setuju ini adalah tragedi kemanusiaan yang sangat-sangat kejam. Tetapi di sebalik tragedi itu juga adalah antara sebab utama mengapa matlamat perubahan rejim, matlamat untuk mengubah rejim Islamic Republic Iran yang dipegang oleh Trump pada awal konflik ini telah pun gagal. Saya rasa bukan semua penduduk dan juga rakyat Iran menyokong rejim yang sedia ada. Malah ada survey mengatakan majority tak sokong. Majority tidak sokong especially before lah, I don't know. Islamic Republic. Ya. Dan majority survey yang kita baca, mungkin survey itu tak pasti datang daripada siapa dan apa metodologinya, tapi boleh dikatakan bahawa bukan semua yang sokong rejim yang sedia ada dan juga sokong kuasa yang dipegang oleh Islamic Republican Guard. Tetapi apabila Amerika Syarikat dan Israel melakukan kekejaman seperti mana yang Syahrir sebut, the tide turn, bahawa mereka rasa, yes, we don't like this regime, we want to get rid of this regime, but this is not the way you do it. Then there's no way that we can support, tidak ada apa-apa cara di mana kita boleh menyokong mana-mana kuasa, iaitu Amerika Syarikat dan juga Israel, yang melakukan kekejaman seperti ini dengan alasan regime change. So I think even from the start,
dengan serangan tersebut yang telah menyerang rakyat Iran yang tidak berdosa, civilian yang tidak ada kaitan dengan mana-mana rejim ataupun rejim Iran ini, saya rasa di situ dah gagal matlamat untuk membawa kepada regime change, because regime change doesn't just require a foreign power changing the regime, tetapi juga uprising daripada penduduk tempatan, dan memang tidak ada uprising, because I think part of it was because of this lah, yang mereka melihat bahawa they couldn't accept this kekejaman yang dibuat oleh Israel dan juga Amerika Syarikat. Although can I add KJ, dan ini mungkin bukan biasanya the popular line di Malaysia, ada juga laporan-laporan tentang kekejaman lah yang dibuat oleh rejim Iran terhadap penduduk mereka sendiri, summary executions, belum, kita tak tahu butiran yang jelas, tapi nampak ada elemen-elemen tersebut lah. Tapi dari awal lagi saya rasa kita di Sofa ni tidak meromantikkan IRG dan juga Republik Iran, pemerintahnya. Tapi ia berbeza dengan tak suka republik itu ataupun rejim itu dengan menghalalkan ataupun membiasakan satu peperangan haram. Ya. Okey, cakap tentang AI dan juga andaian ataupun spekulasi bahawa model AI yang dihasilkan oleh syarikat Anthropic. Anthropic ni syarikat yang menghasilkan LLM yang biasa diguna di bawah jenama Claude. Claude tu di belakangnya adalah syarikat yang bernama Anthropic. Dan ada andaian ataupun spekulasi yang mengatakan bahawa teknologi daripada Anthropic ini digunakan oleh bahagian ataupun Department of War, Kementerian Pertahanan Amerika Syarikat, Kementerian Perang Amerika Syarikat, dan juga tentera Amerika Syarikat dalam serangan terhadap Iran dan juga dalam beberapa langkah-langkah keselamatan terhadap negara-negara lain. Tetapi apa yang menarik terkini adalah satu arahan yang telah pun dikeluarkan oleh pentadbiran Presiden Trump yang mengarahkan Anthropic untuk tidak membenarkan ataupun suspend access kepada model baru mereka. Jadi Claude dia punya model baru lah. Dia ada Claude yang terkini, nama dia Claude Mythos 5 and Fable 5. Ya, setiap kali dia ada model baru, dia akan keluarkan model baru yang mempunyai tahap kecanggihan yang lebih tinggi lagi. Kalau mungkin model asal dengan bahasa mudah boleh boleh menjawab soalan matematik SPM. Model yang terkini mungkin boleh jawab soalan matematik di peringkat masters ataupun PhD. Ya, so dia telah mengarahkan supaya Anthropic block dia punya model terkini, model LLM terkini kepada semua warga negara asing di mana-mana saja, termasuk Anthropic's own foreign national employees. I don't know how they're going to do that. Ya. Dan arahan itu dibuat atas sebab keselamatan negara. Dan ini kita tak pasti bagaimana ia akan dapat dikuatkuasakan ataupun enforce, sebab ada macam-macam cara untuk diakses model baru daripada Anthropic ini. Tetapi apa yang pasti, ini penilaian dan juga ini adalah perkara yang penting yang saya dan Syaril di KS nak sampaikan adalah ramalan awal kami sewaktu kami bincang berkaitan dengan model LLM. Remember we had a discussion about ilmu. Some people saying, why is Malaysia even thinking about developing its own LLM? It's so stupid when we have open access to ChatGPT, OpenAI, when we have open access to Gemini, Google, when we have open access to Claude, Anthropic. We said at some point, AI, just like everything else, whether it is the banking system, whether it's oil and gas, whether it's the Straits of Hormuz or whatever, will be weaponized, akan disenjatakan, and someone will shut it off. And lo and behold, June 2026, sekali lagi KS tepat dalam ramalan kita. I mean, we said this, where Trump has actually said to a company, you can't allow foreign access to a LLM ataupun to a AI technology daripada syarikat Amerika Syarikat.
Just to give a bit more context untuk pendengar dan penonton KS, sejarah Anthropic dan juga kerajaan Amerika Syarikat dan khususnya Department of War di bawah Trump ni ada sejarah sikit lah. Sebab beberapa bulan yang sudah, tak ingat awal tahun ni ataupun lewat tahun lepas, ada konflik sedikit antara Anthropic dan Department of War dan pentadbiran Trump. Khususnya berkenaan dengan kemampuan Department of War sebagai pelanggan kepada Anthropic ataupun Claude untuk menggunakan model itu untuk sebarang serangan dan apa-apa saja fungsi peperangan dan fungsi ketenteraan. Dan pada ketika itu, Anthropic telah jelas mengatakan kepada pelanggannya Department of War, Kerajaan Amerika Syarikat, kami Anthropic tidak selesa dengan sebarang penggunaan model kami untuk membuat keputusan membunuh secara autonomous. Ini saya nak jelaskan lah. Maknanya boleh gunakan model itu untuk apa-apa saja, termasuk mengenal pasti sasaran untuk dibom, tetapi keputusan untuk mengebom itu perlu dibuat oleh seorang manusia. Kita boleh bahas sama ada sekarang ataupun dalam rancangan lain ataupun dalam podcast saya Chris and Silicon tentang sama ada itu pun kita selesa lah. That's a longer conversation. Barangkali agak antara implikasi yang besar tentang AI ni adalah inilah, tentang kuasa bagaimana nak even mengenal pasti sasaran bom tu pun boleh dipersoalkan. Tetapi anyway, Anthropic mengatakan you nak gunakan untuk kenal pasti fine, tapi jangan buat keputusan autonomous untuk mengebom itu menggunakan model kami. Tapi Pete Hegseth dan juga pentadbiran Trump cakap, ini bukan hak kamu untuk menentukan apa yang kami nak gunakan model ini. Bagi saja hak kami sebagai pengguna dan kami akan tentukan. It's not for you to tell us, the government of the US, what we can and cannot do with your technology. Anthropic berkeras dan akhirnya ada satu tempoh mereka diletakkan dalam satu blacklist. Yang mana blacklist ni macam hampir sama taraf dengan Huawei lah. Di mana kalau Amerika Syarikat meletakkan satu syarikat sebagai senarai hitam, tak ada apa-apa lagi agensi kerajaan Amerika Syarikat yang dibenarkan menggunakan Anthropic. Of course, that didn't last. Ia tidak kekal dan mereka reverse balik keputusan itu. Barangkali sebahagiannya disebabkan Anthropic setakat hari ini merupakan, most people will agree with Fable and with Mythos, they have the best model. They have the best frontier model. They are slightly ahead of OpenAI, probably significantly ahead of Google and Gemini. Dan jauh lagi meninggalkan model-model lain. These are the top 3 lah kot. And maybe XAI, Elon Musk nombor 4. So nak bagi konteks lah bahawa dalam hal ini apabila beberapa hari lepas, minggu lepas, kerajaan Amerika Syarikat memberi arahan, mengarahkan Anthropic, either you shut down your Fable and Mythos for all non-Americans, in which case diorang tak boleh buat sebab susah nak kenal pasti, so they shut down for everyone, ataupun kami akan buat sesuatu kepada Anthropic. Jadi inilah senario seperti mana KJ dah sentuh atau buat, dah ceritakan tadi, bagaimana ini adalah saat pertama lah di mana satu kerajaan, pemerintah, khususnya Amerika Syarikat, because that's where the best frontier models are, telah pun menggunakan kuasa untuk menghentikan akses ni kepada umum. So we've crossed the Rubicon in a way. Sebab kalau dah buat benda ni sekali, besok kalau OpenAI mengeluarkan satu model yang lebih canggih, Gemini keluarkan satu model yang lebih canggih, there is now precedence for the government to intervene. Tanggapan saya ataupun my anticipation KJ ialah they will reverse this in some form. There will be some compromise di mana maybe a lighter version of the Mythos type model will come back. Sebab saya tak pasti KJ sempat tak menggunakan dalam 2-3 hari yang dia ada tu. I used it for work, untuk kerja. It was much better lah. Dia sangat lebih baik daripada Opus 4.8, iaitu the second model yang Claude ada, and better than GPT 5.5. And once orang dah rasa benda tu, they've got that drug, memang akan ada keperluan ataupun kemahuan untuk diberikan akses. Anyway, kalaupun betul, agakkan saya bahawa dia akan kembali in some form dengan guardrails yang mungkin lebih ketat, menutup whatever gap yang ada yang telah dikenal pasti membawa kepada arahan menutup ini.
still isu dia adalah telah pun melaksanakan satu arahan ini, jadi besok akan boleh berlaku lagi. Jadi isu dia, masalahnya kerja ialah walaupun kita betul dan yang lain pun betul tentang perlunya satu AI berdaulat ataupun sovereign AI, ilmu ataupun mana-mana lagi model open source pun jauh lagi lah daripada kemampuan apa yang ada dalam syarikat-syarikat Amerika Syarikat ni dan juga some of the Chinese, I guess, some of the better Chinese models. So kita dah masuk ke era di mana yes, we can have sovereign models that will be maybe 20% kurang hebat daripada the frontier models. Dan Amerika Syarikat akan kekal buat masa sekarang mempunyai access to the best models. So we have to start thinking sebagai sebuah negara, sebagai sebuah rantau. We don't have then kita forget it lah. I don't think we'll ever have the frontier models that are as good as the American ones. Tapi apa benda lain yang boleh kita leverage untuk tak terlalu belakang? Mungkin dalam the application layer, iaitu apa saja aplikasi teknologi, commercial use, non-commercial use, yang itu kita boleh buat. Yang itu kita boleh fikir. Yang itu kita boleh ada bakat-bakat yang menggunakan the tokens that you get to come up with the best use case. That I think is still up for grabs. What else? Dari segi memastikan data center yang ada kat Malaysia ni bukan hanya menjadi sasaran FDI tetapi menjadi sebahagian daripada strategi kita. What kind of models can we host here? Ada tak cara untuk kita reach out kepada both the Chinese and American frontier labs untuk mengatakan maybe we can be part of your solution? Menggunakan data center di Malaysia, dan itu pun boleh menjadi sebahagian daripada pertahanan kita, the way that in some ways TSMC is of strategic importance to Taiwan, because TSMC berada di Taiwan, dia membuatkan Taiwan ni lebih penting daripada mungkin kalau dia tak ada TSMC. Jadi kalau ada TSMC ni, bila China nak buat apa-apa dekat Taiwan pun, Taiwan boleh agak that maybe this increases the chance of Amerika membantu. So all of these things saya rasa sebahagian daripada strategi besar AI kita yang bukan hanya soal ekonomi tapi juga soal pertahanan, juga soal kedudukan strategik negara yang perlu dipikirkan. Dan apa yang berlaku baru-baru ini dengan arahan menghentikan fabel dan mitos mengingatkan kita tentang seriusnya, perlunya kerajaan Malaysia fikirkan tentang perkara ini menyeluruh. Cuma dua perkara yang mungkin respon sebelum kita tutup perbincangan segmen pertama ni. Pertamanya, saya setuju kita kena fikir apa kelebihan yang ada pada Malaysia yang boleh kita guna sebagai bargaining chip ataupun sebagai asas untuk kita berunding sama ada kita boleh terlibat dalam perkongsian teknologi frontier ataupun teknologi terkini AI. Syariah ada sebut dari segi data center kita dan memberi contoh TSMC. TSMC sebuah syarikat yang menghasilkan chip semiconductor yang paling canggih dalam dunia, yang berpengkalan di Taiwan terutamanya, walaupun mereka ada kilang di Amerika Syarikat. The only thing is, I don't think that our leverage is as big as Taiwan and TSMC lah, because TSMC dominates the manufacturing of high-end chips, especially those for NVIDIA, those that are used for high-level frontier AI models. Dan data center ni wujud di mana-mana saja. There's nothing special about data centers in Malaysia compared to data centers yang ada di negara-negara lain. So mungkin leverage kita terhad lah. Ketimbang Taiwan dan TSMC terhad sedikit. Walaupun kita boleh explore benda tu, but I think we have to put that into the proper context. Yang kedua, ini soalan yang lebih besar di peringkat antarabangsa, Syaril, adalah I think it's time, and I just bought a book by Professor Mazzucato. I'm sure you know her stuff as well, but I've not had a chance to read it, where she talks about the common good, ataupun kalau dulu kita biasa dengan terma public good dalam konteks ekonomi tempatan, jalan raya, sekolah, ataupun hospital, ini semua digelarkan sebagai public good dalam teori ekonomi. Benda-benda yang bagus untuk kita melabur walaupun tidak ada pulangan sebab ia baik untuk semua.
common good ini membawa konsep public good ke peringkat antarabangsa lah. So I don't know if it's possible at this stage because kita didominasi oleh dua kuasa teknologi, iaitu Amerika Syarikat dan kedua China. Satu mungkin lebih ke hadapan. Tetapi untuk negara-negara lain dengan arahan terkini ini, mula membincangkan, saya tak tahulah di mana mungkin PBB masih lagi ada relevan lagi, the concept of common good. How the international community should come up and say, look, you cannot do this. There are certain things that should be part of humanity, part of the common good. And that includes frontier AI models. Saya tak pasti how Amerika Syarikat akan respond to this. I mean, this is a chance for China to lead actually. To say that, okay, in this case, China punya frontier AI model, kita serah pada dunia. Kita gift it to the world. And that would be a moment of true leadership from China. Walaupun mungkin frontier model mereka tak sehebat mythos daripada Anthropic, tetapi ia adalah satu statement of intent yang mereka menganggap bahawa teknologi ini adalah perlu dimiliki oleh seluruh dunia dan bukannya dimiliki oleh sebuah negara saja. Is that too hopeful in this present day and age where the rules-based organisation dah mungkin tidak relevan lagi? Saya rasa dalam peranan PBB tu maybe a bit too hopeful. Tapi dalam analisa KJ bahawa China akan mengambil kesempatan untuk mengisi kelompongan satu benevolent sort of superpower, I think that's done. Saya rasa kalau China pun bukan sebab China ni from the goodness of its heart, tapi kalau pakai game theory pun this is what you will do lah. Kalau pesaing utama anda Amerika Syarikat dah memilih jalan closed source model yang dia block pula tu, of course this is an opportunity untuk China menonjolkan bahawa mereka yang lebih terbuka, mereka yang lebih membantu. The test tu, ujiannya adalah sekarang ini I think the Chinese models are by some estimations 6 to 12 months behind, maybe some say less. Not that far though. Not that far off. Tapi kalau satu hari berjaya untuk menutup jurang itu, adakah China akan still baik hati ataupun dia dah kata now that I am now the frontier, I'm not really behind the frontier anymore. Adakah dia akan kekal dengan model open source ataupun open source ni untuk mereka yang kurang familiar, kurang jelas, kita boleh ambil lah, kita boleh download dengan mudahnya dan kita boleh retrain sedikit. Kalau OpenAI, ChatGPT, Claude semua ni, you have to use dia punya API. You tak boleh ambil sendiri the weights untuk buat model anda sendiri ataupun menggunakan ataupun host model itu sendiri. Tetapi China model ni macam DeepSeek dan yang lain-lain membenarkan anda buat perkara itu. So that's one question. Kedua ialah saya nak just say two other points KJ. Second one, I think you're right to push back. Data center mungkin bukan leverage yang paling kuat, tapi something around our Penang Semiconductor Cluster. Kalau ada cara untuk kita mewujudkan syarikat-syarikat tempatan yang kritikal kepada rantaian nilai dan rantaian bekalan semiconductor ni, itu salah satu caranya mungkin untuk gunakan leverage. I think we have that. COVID showed that we had that and we can build on that. Something else is ialah bagaimana kita nak ambil ataupun pujuk ataupun insentif syarikat-syarikat luar ni, which tends to be American and Chinese, bukan hanya untuk buka presence di Malaysia tetapi host some of the R&D activities here. Bila anda membuat inovasi dan R&D di negara ketiga, risiko untuk konflik dengan negara ketiga itu pun menjadi kurang sedikit lah, sebab you are hosting some of the best things. So let's say OpenAI. Sekarang ni OpenAI, Anthropic are in Singapore. Ini satu lagi benda lah. Suka tak suka, Singapura memang ke depan dan hebat dalam hal ni. Bagaimana menarik bukan hanya syarikat untuk buka sales office ataupun benda yang agak relatively low value, tetapi dia asking OpenAI and Anthropic to have research capabilities and presence in Singapore, which means that then Singapura menjadi sebahagian node yang critical to the whole Anthropic and OpenAI strategy as a whole, right? So then Singapore becomes more important. Tu boleh tak kita tiru sedikit pendekatan sebegitu? The third point yang saya nak cakap ialah rentetan kepada apa yang KJ sebut tentang public good ini. So KJ baca buku Mariana Mazzucato, I'm pronouncing correctly. Mazzucato, sorry. Saya baca encyclical Paus
iaitu you read that? It was good. It was good. Yeah. So encyclical ni saya pun tak tahu selama ni. Encyclical ni macam surat lah kot. Surat ataupun satu essay panjang. Daripada gereja Katolik ataupun Vatican itself by Paus from the Pope himself. Dan rupanya dalam tradisi Katolik ni setiap Pope akan ada keluarkan lah dia punya essay, pemikiran dia dan intervensi dia. Magnifica Humanitas. That's it. Yes. I guess the magnificence of humanity. Yes. Saya mengesyorkan you should read it. Read the summary at least. Read the summary, but read the whole thing. 42,000 words. Yeah. I read the whole thing over the weekend. Dalam chapter ataupun segmen pertama dan kedua tu, of course dalam seluruh encyclical tu adalah references, biblical references dan juga hujah-hujah berasaskan agama Katolik. Tetapi kalau anda bukan Kristian ataupun Katolik pun macam kita, ada pengisian dalam surat itu, dalam publication tersebut, dalam essay itu yang bagi saya sangat relevan untuk kita reflect sebagai pengguna AI dan sebagai manusia. Contohnya yang my favourite part KJ ialah bagaimana Paus telah pun melakar satu hujah bahawa AI kadang-kala ditafsir sebagai teknologi untuk mengatasi the human limitation. Iaitu kita nak kononnya menyempurnakan kehidupan sebagai manusia. Nak mengurangkan sakit, nak memanjangkan umur, nak mengelak daripada kesusahan dan sebagainya. His theological argument ialah human limitation itself is fundamental to human experience, dan dengan kita mengenali bahawa akan ada sakit, akan ada mati dan sebagainya, itu jugalah yang membuatkan kita memberi maruah kepada manusia-manusia yang lain. Tapi kalau kita bawa AI dan teknologi ni sebagai kononnya satu kaedah untuk kita menewaskan had yang telah ditentukan oleh pencipta kita, maka itu dengan sendirinya akan membuatkan kita memberi kasta kepada maruah manusia. Siapa yang boleh perfect dan siapa yang tak perfect. So I thought that was quite a profound argument. Yang mana again, it's a Catholic based argument, it's a biblical reference, tapi kita sebagai orang Muslim pun there are some echoes of how we view life and the fundamental limitation of life as part of our experience, dan kita tak patut mengubah asas itu. My one key takeaway from the summary of the Pope's essay, well not essay lah, it was more like an essay, on AI was that dia sebut bahawa AI tu bukan fundamentally evil. Dia kata AI ni dia as a technology, I suppose it's amoral, tetapi dia boleh menggambarkan the morality of its creators. So kalau yang menghasilkan, it's not neutral. Yeah. Kalau yang menghasilkan AI ni ada tujuan yang tersirat, then tujuan tersirat tersebut, that bias is going to come through in the AI. And I think that is a powerful argument, sebab apa yang cuba dicerminkan oleh pencipta AI ni adalah AI ni neutral, not bias. But from what we know from our own experience of using AI, it is bias. And the Pope the Pope says clearly that you cannot assume that this technology is neutral. Dia akan membawa, as you said, values ataupun nilai yang tersirat dalam penciptanya. And unfortunately, I suppose apa yang Paus cuba sampaikan adalah pencipta AI ni, ramai daripada mereka adalah individuals with very, very strong views. With very strong views which are questionable. Elon Musk is one. Yeah. Tech bros, tech titans. Tech bros. Mereka mempunyai worldview yang sangat-sangat elitis, yang sangat-sangat terpisah daripada keadilan sejagat seperti mana yang kita, well, you and I at least aspire towards. And I think that was a great pushback from the Pope. Banyak hujah yang ada dalam encyclical tu kita pernah dengar ataupun pernah baca di tempat lain, but significant seorang pemimpin agama, faith-based leader ni untuk mengeluarkan statement ini, saya rasa itu the significance. Can I say something that's potentially a bit... I think I know where you're going to go, but go ahead. Wish. Yeah. I wish. So I've been looking. I wish that Muslim, there was Islamic equivalent alim that from our ulama
had written this? I mean, I don't know if you looked for it. So saya carilah. Saya cari something ada of tak. this level. Yeah, of this level and depth tak ada lagi. Yang saya nampak lah internet mungkin ada somewhere but saya tak jumpa. But ada sekarang ni organisasi tertentu yang mula dah, yang mengambil bukan hanya pemimpin agama, tetapi yang there's this podcast with the Thinking Muslim where one of the episodes that Jalal interviewed was with somebody that used to be, I think, in the engineering team of Google. Yes, I forgot think his name. Yes. Jadi saya pun Google lah dia. I went on down this rabbit hole dan beliau individu ni, nanti mungkin kita boleh bagi link, telah pun membuka satu NGO ataupun organisasi yang akan diterajui oleh teknologis Muslim yang memang ada pengalaman dalam syarikat-syarikat besar ni, usually American companies, tapi mempunyai nilai-nilai Islam ataupun dia dah keluar daripada syarikat itu sebab dia rasa they want to build a Muslim set of values yang ada dalam AI tu ni, dan dah mulalah usaha ke arah itu. So But I think still that's from a technologies kan. Walaupun konteks dia of course akan ada yang akan kata kita tak ada the equivalent of the institution of the Pope, or whatever. Of course. But I think it's coming. Bukan saya nak samakan, tetapi I think it's coming. Saya nak melihat lebih ramai lagi ulama, the leaders of our faith. Because one not thing just comfortable but can understand the technology in the way that saya nampak Paus Leo telah menunjukkan bahawa he understands that technology. Dan beyond the basics, because with all respect, basic dia lah amar ma'ruf nahi munkar, itu semua kita faham. But bagaimana nak pergi daripada first order principle to a real commentary ataupun analisa tentang, because the way encyclical was written, Pope telah pun cakap tentang he demonstrated an understanding of how the models work, more than basic understanding. Dan saya rasa perlu untuk seorang pemimpin agama Islam ataupun alim ulama yang nak bagi ulasan yang serupa mendalam seperti ini dari perspektif Islam, mereka sendiri pun kena faham AI. They have to do a bit of work. You can't just come in with the generic advice, right? I'm told he has a very senior cleric in senior clergy in the Vatican who is not just a member of the clergy but also an engineer who attends a lot of these conferences and advised him before writing this Magnifica Humanitas. I wonder if I can get that person for my podcast. You should. You should. It'll be great. Okay, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 203 KS. Kita panjang lebar bincang berkaitan dengan isu antarabangsa. Kadang-kadang seronok kita bincang untuk isu antarabangsa dan kita tidak hanya tertumpu kepada politik tempatan. Saya rasa ini terus membezakan KS daripada podcast politik tempatan yang hanya tertumpu kepada isu politik tanah air. Kita suka mengembangkan minda kami dan juga pendengar dan juga penonton KS dengan membincangkan isu-isu antarabangsa yang boleh memberi konteks kepada apa yang sedang berlaku di Malaysia. Namun demikian, oleh kerana KS adalah podcast berkaitan dengan politik, kita tak boleh lari daripada perbincangan politik tempatan. Dan selain daripada dua pilihan raya negeri yang bakal diadakan pada bulan ini, mulanya dengan pilihan raya negeri Johor, penamaan calon pada 27 hari bulan Jun dan hari mengundi pada 11 hari bulan Julai. Selepas itu pilihan raya negeri Sembilan, penamaan calon pada 18 hari bulan Julai, hari mengundi pada 1 hari bulan Ogos, dan saya ramalkan selepas itu not long after that akan berlangsung pilihan raya negeri Sarawak, dan selepas itu not long after that pilihan raya negeri Melaka, yang dua-duanya perlu diadakan dalam tempoh masa yang terdekat, iaitu tahun ini. Jadi kita bakal mengadakan 4 pilihan raya negeri pada tahun ini, ataupun pada paling lewat pun mungkin awal tahun depan. 4 pilihan raya negeri Johor, Negeri Sembilan, selepas itu Sarawak dan selepas itu Melaka. 2 yang last tu belum lagi diumumkan pembubaran Dewan, tapi ini ramalan kita lah berdasarkan kepada tempoh hayat Dewan Undangan Negeri yang ada. And this sets everything up, of course,
to PRU ataupun general election yang akan berlangsung selewat-lewatnya pada awal tahun 2028, tetapi the smart money will be on the general election happening sometime next year 2027. Dan saya maintain bahawa PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak akan membubarkan parlimen ataupun tidak akan minta perkenan Yang Tuan Agong untuk Dewan Rakyat dibubarkan pada tahun ini. Dia akan tunggu sehingga selepas selesai 4 pilihan raya negeri dulu sebelum minta supaya Dewan Rakyat ataupun parlimen dibubarkan atas faktor-faktor yang pernah kita bincang sebelum ini. Tetapi ini bermaksud bahawa setiap pihak yang terlibat dalam politik Malaysia sedang mengatur susun parti mereka sendiri, mengatur susun perikatan ataupun alliance kerjasama mereka, dia nak kerjasama dengan siapa, dan sedang mengatur susun calon-calon yang boleh diketengahkan sebagai bakal pemimpin utama negara. Dan terkini, sebelum mungkin kita bincang pilihan raya negeri Johor dan juga Negeri Sembilan untuk penutup KS, adalah apa yang kita telah pun menjangkakan akan berlaku kepada salah satu daripada gabungan utama politik di semenanjung Tanah Melayu, iaitu Perikatan Nasional. Perikatan Nasional telah pun, saya rasa, sampai satu rupture ataupun perpecahan yang sangat-sangat besar, dan telah pun diatur semula dengan pengumuman yang telah pun dibuat oleh PAS. Pertamanya pada 8 hari bulan Jun. Ini mulanya rupture ataupun perpecahan Perikatan Nasional, di mana PAS telah pun umumkan bahawa secara rasminya resolusi Majlis Syura Ulama PAS bertarikh 2 hari bulan Jun, PAS memutuskan untuk menamatkan kerjasama dengan Parti Bersatu. Selepas itu ada 13 hari bulan Jun penubuhan dan pengumuman oleh Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin di Tanah Merah, Kelantan. Satu pilihan yang menarik, interesting choice of location, bahawa Parti Wawasan Negara PWN diwujudkan. Dan dikatakan oleh Datuk Seri Hamzah, nama Parti Wawasan Negara itu pun telah dicadangkan oleh Tan Sri Tok Guru Haji Abdul Hadi Awang sebagai Presiden PAS, telah mengilhamkan nama Parti Warisan Negara, dan juga diumumkan pada convention tersebut ataupun di convention tersebut bahawa Datuk Seri Hamzah Zainuddin akan dikembalikan sebagai ketua pembangkang di Parlimen untuk menggantikan Datuk Seri Samsuri Mokhtar yang telah mengambil alih seketika selaku pengerusi Perikatan Nasional. Sekarang ni Bersatu pertahan kedudukan dalam Perikatan Nasional. Tan Sri Mahyudin, Presiden Bersatu, mengesahkan Bersatu terus kekal dalam Perikatan Nasional. Tapi pada 7 hari bulan Jun, nampaknya penstrukturan semula ataupun pengaturan semula politik kepimpinan PN telah pun mula. Jadi pengerusi PN, iaitu Datuk Seri Samsuri Mokhtar daripada PAS, mengumumkan bahawa Datuk Razi Jidin telah pun dilucutkan jawatan sebagai bendahari. Razi ini adalah masih lagi bersama dengan Mahyudin, dia tak ikut Hamzah, dan Azmin Ali yang masih dengan Mahyudin tak ikut Hamzah diberhentikan sebagai Timbalan Setiausaha Agong. Jadi apa yang kita melihat sini, Syaril, adalah the takeover of Perikatan Nasional yang pengasasnya adalah Tan Sri Mahyudin oleh PAS dengan Hamzah, dan saya yakin bahawa dalam beberapa hari nanti Bersatu akan dilucut ataupun dikeluarkan daripada Perikatan Nasional secara rasmi. Ya, itu salah satu kemungkinan yang saya rasa agak besar. Tapi sama ada itu berlaku atau tidak, yang jelas adalah Bersatu tidak lagi mengawal Perikatan Nasional lah. Jadi sama ada PAS akan ambil alih secara sepenuhnya seperti mana sekarang nampak ke arah itu, ataupun kalau tak boleh pun they will sooner burn it to the ground kot, nama Perikatan Nasional tu, daripada membiarkan Bersatu mengambil tampuk kepimpinan dan juga pengurusan jenama Perikatan Nasional. Sebab bagi saya Perikatan Nasional itu ada dua camp. Ada yang merasakan nama PN itu ada nilai,
Ada yang mungkin merasakan PN ni tak adalah sebagai satu jenama terlalu kukuh yang memerlukan sangat nama itu dan jenama itu dipertahankan. Yang lebih penting adalah substance ni, iaitu adakah pakatan politik sekarang ni di peringkat non-kerajaan madani, actually bukan non-kerajaan madani sebab UMNO terbabit juga ni, dalam peringkat non-PH, adakah ia lebih menjurus kepada PAS dan Hamzah iaitu PWN? Adakah ia menjurus kepada PAS dan UMNO dalam satu pakatan yang mungkin kita boleh bincang lepas ni, sama ada dia longgar wujud atau wujud, sama ada dijenamakan sebagai Muafakat Nasional ataupun something else. Jadi saya nampak itu yang perlu kita fokus lah, bukan sangat kepada nama Perikatan Nasional. Jadi mungkin boleh terus ke situ KJ, sama ada pakatan utama untuk PAS, sebab PAS is the main player here. Dia yang paling ada sokongan, dia yang paling bergerak dan mempunyai kuasa dalam menentukan konfigurasi di peringkat pembangkang ni. Adakah KJ melihat bahawa PAS akan mengambil satu langkah mutlak, pilih Hamzah atau pilih UMNO, ataupun they will continue with this let's play both and win both, dan mengharapkan dalam agihan kerusi dan juga dalam pasca pilihan raya umum nanti, both options remain open? Untuk menjawab soalan itu, kita kena tanya soalan asas. Kenapa PAS memerlukan sebuah parti Melayu yang lain? Dulu PAS bersama dengan UMNO seketika di bawah Muafakat Nasional, tetapi selepas itu tak jadi, PAS pergi dengan Bersatu. Dan itu antara dua parti utama dalam Perikatan Nasional. Walaupun UMNO dijemput masuk dalam Perikatan Nasional, UMNO buat keputusan untuk tidak menyertai Perikatan Nasional. Sekarang ni PAS dah nampak bahawa mereka tak boleh kerjasama dengan Bersatu. Dia tamatkan kerjasama dengan Bersatu, tapi dia wujudkan satu kerjasama dengan Parti Wawasan Negara ataupun PWN di bawah Datuk Hamzah Zainuddin. So soalan asasnya, kenapa PAS masih lagi berpegang kepada strategi untuk bekerjasama dengan sebuah lagi parti Melayu, sedangkan PAS adalah parti Melayu Islam yang, sorry to say, walaupun saya dah kembali kepada UMNO, yang paling besar dari segi keanggotaan dalam Dewan Rakyat sekarang adalah PAS. Itu fakta, ya. Walaupun saya tahu fakta itu adalah sesuatu yang tidak disenangi oleh parti saya sendiri. PAS is the biggest party dari segi jumlah keanggotaan dalam Dewan Rakyat, ya. Mungkin keahlian UMNO masih lagi terbesar, tapi dari segi jumlah keanggotaan dalam Dewan Rakyat. Jadi kenapa PAS tak boleh pergi sendiri sebagai sebuah parti dan menawarkan PAS sebagai pilihan utama kepada pengundi Melayu dalam pilihan raya akan datang? Dua sebab. Ini penilaian saya lah, Syaril. Yang pertama adalah PAS masih lagi berpegang kepada pandangan, ini andaian saya, pandangan bahawa market PAS sedia ada. Market PAS sedia ada. Dah sampai tahap yang agak tepu, sedia ada, ya. Walaupun dia dah buat pelbagai perubahan, dia bawa Datuk Seri Samsuri sebagai pengurus CPN, dia memperkenalkan lebih ramai lagi tokoh-tokoh ahli-ahli parlimen, calon-calon daripada jurusan profesional dan bukan hanya daripada jurusan agama. Ini dilihat usaha PAS untuk meluaskan market mereka lah. Tapi PAS tahu bahawa dengan sejarah PAS, dengan image PAS selama ini yang agak konservatif, yang menjuruskan kepada kepimpinan ulama, market itu walaupun boleh berkembang, dia berkembang dengan perlahan dan dia agak tepu, dia dah sampai saturation lah. Cara yang paling senang untuk PAS mengembangkan market mereka kepada golongan penghuni Melayu yang lebih moderate, yang lebih progresif, yang tidak terlalu konservatif, yang sama ada berada di bandar ataupun pinggiran bandar ataupun luar bandar, yang mungkin tidak senang dengan pendekatan konservatif PAS, kalau ikut sejarah PAS selama ini, adalah untuk bekerjasama dengan sebuah entiti politik Melayu yang lebih moderate. Sebelum ini adalah Bersatu lah. Salah satu sebab itu Bersatu dilihat sebagai lebih moderate dan Bersatu dipimpin oleh Perdana Menteri pada waktu itu, iaitu Tan Sri Mahyudin. Itu adalah added bonus kepada PAS, kerjasama dengan seorang ataupun sebuah parti yang ada Perdana Menteri. Sekarang ini dia lihat Hamzah
dan juga parti Hamzah adalah the moderate Malay partner yang boleh dijadikan sebagai rakan sekutu untuk memastikan bahawa market Melayu yang mungkin PAS dapat selama ni the best 50%, dulu 30%, mungkin naik kepada 50%, boleh melonjak naik sampai 70% disebabkan ada rakan kongsi yang mungkin lebih acceptable kepada Melayu moderate ataupun Melayu profesional dalam bentuk Hamzah Zainuddin dan juga parti Wawasan Negara. So itu yang pertama. Yang kedua adalah, ini menjawab soalan daripada Syaril tadi, reason kedua PAS memilih untuk bekerjasama dengan Datuk Seri Hamzah Zainuddin adalah optionality yang Hamzah bagi kepada PAS. Sebab bagi PAS, dia nampak macam susah sedikit untuk pergi bersama dengan UMNO di bawah kepimpinan Datuk Seri Zahid Hamidi. Mungkin ada beberapa episod sebelum ini yang telah mengurangkan kepercayaan antara Datuk Seri Zahid dengan pucuk pimpinan PAS dan juga vice versa. Ya. Tetapi Hamzah dilihat sebagai satu, of course, apa yang kita kenal Datuk Hamzah Zainuddin, dia pun pernah tampil di Sofa Keluar Sekejap, adalah he is the ultimate operator. Dia boleh mencantumkan benda yang tak boleh nak cantum. Ya, itu kelebihan Hamzah. So dengan adanya 18 ahli parlimen, dia tak adalah besar sangat sebagai blok di parlimen pada masa ini, tetapi kelebihan yang ada pada Hamzah adalah dia boleh bawa dua pihak yang mungkin selama ini susah untuk dicantumkan untuk berbincang. I think that's what's going to happen. Dan ini saya dengar macam-macam cerita dekat luar ni, Syaril. Dia akan mungkin mula dengan pilihan raya negeri Johor ni. Jangan kita terkejut kalau PAS buat keputusan untuk tidak bertanding di sebahagian besar daripada kursi di Johor ni untuk bagi laluan yang mudah kepada UMNO dan Barisan Nasional sebagai goodwill yang mungkin Hamzah ada peranan dia. Untuk menunjukkan bahawa PAS nak menunjukkan goodwill kepada Barisan Nasional. Kalau Barisan UMNO tak percaya kepada PAS, inilah tanda ataupun isyarat kita nak tunjuk goodwill kepada UMNO Barisan Nasional di Johor, sebab ini adalah kubu anda. Kita tak akan terlibat secara besar-besaran di Johor. So why don't you trust us untuk Negeri Sembilan? Why don't you trust us untuk pilihan raya yang akan datang? Dan Hamzah saya rasa mainkan peranan penting dalam menghubungkan antara PAS dan UMNO ini untuk menjadikan yalah, Datuk Seri Zahid tak suka terma ini Mufakat Nasional 2.0, but whatever it is lah, this kolaborasi agung ataupun grand collaboration antara parti-parti Melayu utama. Saya dan KJ tak sempat borak lagi tentang hal ni off camera, tapi saya rasa sumber-sumber kita berbeza, but I've heard exactly what you just said. So walaupun saya bukan UMNO Insider seperti mana KJ sekarang ni UMNO Insider, tapi adalah kawan-kawan yang UMNO Insider yang menceritakan senario yang serupa. So kalau ahli UMNO dah membongkarkan ni, saya boleh sebutlah sedikit that I've heard something really similar, bahawa PAS akan buat satu gerakan ataupun isyarat goodwill tersebut, and in some ways there's no loss sebab dia bukannya kuat sangat di Johor pun. Dia ada Maharani kot. Satu saja kursi kan. So dan Johor tu adalah kubu kuat UMNO. So it's like a low cost high return strategy lah kan, dari segi itu. Cuma analisa tu saya sependapat basically almost 100%, dan ia juga memberi peluang kepada Datuk Seri Hamzah to be in his element as an operator. The irony here is that, ingat tak dulu KJ dalam 10 tahun sebelum ini kita sebut Datuk Seri Anwar itu antara kekuatan dia, the ability to be the glue of Pakatan Rakyat waktu itu. It has to be Anwar. The irony here is that one of his biggest rivals, Hamzah, is trying to be that for the new Pakatan. Whatever this konfigurasi is, untuk jadi glue yang membolehkan Tok Guru Haji Hadi dan Datuk Seri Zahid dilihat dalam satu kelompok. And so kalau itulah senario yang berlaku, and saya rasa the political insiders sama ada dalam Madani ataupun di luar dah dengar kot cerita ni. This is not sure. So they know. Which then leads me kepada satu soalan lain, iaitu apakah reaksi Datuk Seri Anwar. That that one's harder for me to read. What is the play there? Kalau dia dah nampak bahawa ini sedang berlaku, saya tak rasa Datuk Seri Anwar akan biar sahaja ataupun tak membuat langkah lain. Mungkin langkah dia kita tak boleh baca lagi. Poin ketiga yang berkait ialah
dalam satu sudut, mungkinkah apa yang sedang berlaku ini ada membantu sedikit Pakatan Harapan dengan undi asas dia iaitu Bukan Melayu. I've had a few conversations rakan-rakan Bukan Melayu. Of course, tak boleh gunakan pengalaman sendiri ataupun anecdotes bubble kita untuk mengatakan bahawa ini akan berlaku pada seluruh Malaysia. Tapi I've had a few interesting conversations di mana ramai rakan-rakan Bukan Melayu saya yang selama ini memang pro Pakatan Harapan, tapi setelah 1-2 tahun kebelakang ini dah sangat kecewa kepada Datuk Seri Anwar dan PH dan DAP. This is their license to come back. Yeah, because the siege lah. So in some ways diorang macam lega. Sebab dia sejujurnya saya lihat mereka dalam 2 tahun kebelakangan ini berada dalam dilema yang betul. Dia betul-betul berat hati. Dia cakap macam I'm really upset dengan Pakatan Harapan. Saya sangat marah dengan DAP. Tapi saya tak tahu nak pergi mana. Mungkin saya duduk rumah, mungkin saya ni. Tapi bila dia lihat UMNO dan PAS semakin dekat, the siege dan juga bayangan bahawa ini adalah Pakatan Melayu yang akan menekan kita ataupun kita tak minat, sama ada orang Melayu setuju tak setuju nombor 10, tapi ini cara orang Cina terutamanya fikir. Dan pada mereka sekarang ni you've really left us with no choice. Dan ada sedikit suara mereka mengatakan if only UMNO ada rakan lain ataupun bawa pendekatan lain, then we would have gone there. But now that you UMNO appear to have dah betul-betul nampak macam dah kembali bersama dengan PAS ataupun dah bunga ke arah itu agak jelas, susah untuk kami entertain ataupun pilih option lain melainkan kembali kepada undi asas kami. So maybe that is one reason PH dan Datuk Seri Anwar macam boleh bernafas sikit dengan hal ini, kerana in some ways walaupun dia mungkin hilang satu part, I guess maybe their core vote is coming back. Yeah, but I don't think, saya tidak rasa bahawa Datuk Seri Anwar telah pun menyerah kepada konfigurasi ini. Saya rasa beliau akan terus berusaha untuk cuba mendapat lah. Mendapat some kerjasama daripada Barisan Nasional, sebab saya rasa dia pun tahu sekiranya PH dapat bekerjasama dengan Barisan Nasional, kemungkinan dia dapat penggal kedua tu lagi tinggi daripada senario yang kita sebutkan tadi. Kalau betul-betul jadi Grand Malay Coalition, walaupun apa yang Syaril sebut tu memang logik lah bahawa pengundi Bukan Melayu akan rasa tertekan dan rasa terancam, dia akan kembali kepada Pakatan Harapan. Saya risau bahawa gelombang yang Grand Malay Coalition ni terlalu besar untuk risau dari perspektif PMX lah, dari risau dari sudut PMX lah. Risau dari sudut PMX, that will be too big for him to get his second term. So the best choice, strategic choice that Anwar still has is to try to keep UMNO on his side lah. At least the option 24 jam selepas pilihan raya tu untuk bersama. So mungkin strategi yang patut dibuat di Johor is, kalau PAS buat keputusan untuk tidak bertanding pun, jangan meloncat lah seperti mana dia meloncat apabila ON buat keputusan untuk go solo. Itu menunjukkan bahawa PH, and of course they continue with their attacks on MB, on Hafiz. Sombong panggil dia sombong agak lah, angkuh dan sombong untuk panggil kita dia buat angkuh keputusan lah. Sedangkan ON kata no, it's just a preference yang saya tak nak kerjasama dengan DAP sebab kerajaan Johor adalah kerajaan Barisan Nasional. Nothing wrong with that to me, tetapi dia orang double down, kata ON ni sombong, angkuh. Itu tidak akan membantu, bagi saya lah, itu tidak akan membantu Pakatan Harapan di Johor. Dan kalau mereka terus menyerang Barisan Nasional, kalau PAS buat keputusan untuk tidak bertanding di Johor, sedangkan itu keputusan PAS, UMNO can say we got nothing to do with it. Itu keputusan PAS untuk mungkin memikat kita, I don't know. Tetapi kalau UMNO pula diserang, Barisan Nasional diserang, itu akan mengeruhkan lagi hubungan antara Barisan Nasional dengan PH, terutamanya antara Anwar dan juga Datuk Zahid. Which I think the relationship walaupun professional dan still working, saya rasa agak tertekan disebabkan apa yang telah pun berlaku di Johor baru-baru ni. Satu lagi keuntungan besar kepada UMNO dalam situasi sekarang ni, setakat hari ni, ialah
mereka telah hilang satu pesaing yang kalau tidak sebab perkara yang sedang berlaku ini akan sentiasa menyerang mereka sebagai bahasa kasarnya lah baru DAP dan sebagainya. Iaitu Perikatan Nasional. Tinggal bersatu sajalah yang kalau nak main kad tu pun. Sebab sebelum ini UMNO boleh kata kita sebahagian daripada kerajaan, ini adalah kerajaan tuanku, tapi kita masih mempertahankan agenda Melayu dalam kerajaan. That has been the line for 4 years kan. For 3 years, 4 years. Tapi sentiasa dulunya PAS dan Perikatan Nasional Bersatu akan kata alah ini semua sembang. Umdap. Akhirnya kembali bersama dengan DAP dan Pakatan Harapan, dan itu hujah yang digunakan kepada pengundi Melayu. Hari ini kalau memang matlamat PAS secara lembut ataupun secara tak langsung adalah untuk memikat UMNO, of course caranya lah PAS tidak akan menyerang lah UMNO. So UMNO has gotten one of their low level serangan tu akan terus I guess among the low level ni. Tapi kalau sebelum ini saya khawatir untuk UMNO bahawa masuk saja pilihan raya, pilihan untuk pengundi Melayu yang konservatif ni dua. Sama ada bagi kepada PAS dengan segala kekurangannya, sekurang-kurangnya PAS tidak akan bekerjasama dengan Pakatan Harapan, ataupun bagi pada UMNO yang kononnya 50-50 ya, sekejap dengan kerajaan, sekejap tidak dengan kerajaan. Hari ini serangan yang akan kita agak ada pada UMNO itu ditujukan kepada UMNO itu akan berkurangan. So that's an added advantage. Dan macam point saya lah yang sambung cerita daripada Syaril ni, kalau serangan terhadap On Hafiz dan juga terhadap Barisan Nasional UMNO bertambah daripada pihak Pakatan Harapan, what do people in Pakatan Harapan expect to happen after this? Adakah mereka rasa bahawa kita akan terus rasa suka untuk bekerjasama dengan Pakatan Harapan, ataupun adakah mereka rasa bahawa of course human psychology, apabila diserang takkanlah kita nak bersama dengan anda. So saya rasa kempen yang mula dibuat oleh Pakatan Harapan di Johor ni telah pun jatuh dalam perangkap Barisan Nasional, terus menyerang BN, terus menyerang UMNO, terus menyerang On Hafiz. I don't think it's going to end up well for PH in Johor. Okay. Ya, so adakah kita akan buat rakaman daripada Johor? Ini soalannya lah. No. Tak bincang lagi. Buat rakaman di Johor. Buat tarikh-tarikh dia penamaan calon 27 Jun. Bulan 11. Elok juga kita buat rakaman daripada Johor kot. Ya, kita ke JB lah apa ni. Kita patut, tapi selain daripada kita, mungkin BKS juga kena ada on the ground. Untuk buat liputan interview dengan orang kan, dan sebagainya. Or we can do that. I can interview you as you are campaigning. Then there's no added value. No value add. There's no value add. Yeah, but the idea of turun bertemu dengan pengundi, I'll be open to that kalau kita boleh sing some dates. Okay, so mungkin kita akan bertemu dalam episod akan datang, dan kita di KS akan buat persiapan untuk ke lapangan pada PRN Johor yang akan datang. InsyaAllah.